Berapa gaji nanti saya kabar. Ini saya kabar. Semua lari. Ada lari nyeko. Nyeko berendam pecah mau. Jual senyap lari ini. Jual senyap lari ini. Jual senyap lari ini. Dia tahu ke tiap lari aku ini. Duduk-duduk. Apa yang jelas itu nama ibu ya. Jangan ya. Taruh ganti lewat gaya.好了，你们先。来，你们来呀。
以后就是公司。拜拜你。没有没有，他的不平啊。那个脚可以弄长一点吗？来，给他戴帽。哈哈哈哈哈哈！给他戴帽。哈哈哈哈哈哈！给他戴帽。走。你把他做成什么？给他戴走。哈哈哈哈哈哈！别走。你的胸部一直打了。想要胸部。动手术了，行吗？什么？你的两个还有两个手不一样啊？喂，刚刚你那手指要烂掉了。对，这样来就来吧。好辛苦的嘞。好冷，好冷，快点吧，快。冲一下，再冲。